Sabah misalnya telah diisytiharkan sebagai negeri PKPB. Ada beberapa syarat tentang perjalanan yang ingin saya sebutkan pada hari ini. Semua individu yang akan memasuki Sabah yang telah pun mendapat kebenaran daripada PDRM melalui pintu masuk darat, laut dan udara perlu menjalani ujian swab test dalam tempoh 3 hari sebelum perjalanan. Hanya individu yang berkeputusan negatif dan tidak bergejala sahaja dibenarkan masuk ke Sabah dan tidak perlu menjalani kuarantin. Pada 3 hari sebelum berlepas mesti ambil swab test dan bila tiba di Sabah tidak perlu di kuarantin. Bagi pergerakan keluar ke Sabah iaitu untuk ke Semenanjung, daripada Sabah ke Semenanjung tidak perlu menjalani swab test sebelum berlepas. Walaubagaimanapun, individu daripada Sabah ke Sarawak atau ke Labuan perlu menjalani swab test dalam tempoh 3 hari sebelum berlepas. Perjalanan rentas daerah seperti saya sebutkan atas kehendak Kerajaan Negeri Sabah masih lagi tidak dibenarkan. Untuk klip-klip berita yang menarik, jangan lupa subscribe YouTube Buletin TV3.